Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita akan melihat berkenaan dengan manual pengajaran dan pembelajaran di rumah. Kandungan manual ini ialah berkenaan dengan pengenalan, definisi operasi, objektif, pendekatan dan kaedah PDPR, pelaksanaan PDPR, penutup. Pengenalan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013 hingga 2025 menggariskan setiap murid mendapat akses kepada pendidikan untuk mencapai potensi diri, peluang mengikuti pendidikan meskipun mereka tidak dapat hadir ke sekolah. Tujuan manual ini membantu guru melaksanakan pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR sebagai alternatif pembelajaran norma baharu. Definisi operasi PDPR ialah PDP yang dilaksanakan di rumah atau pusat komuniti atau di mana-mana lokasi yang bersesuaian. PDPR boleh dilaksanakan dalam talian dan atau luar talian dan atau off-site dengan berstruktur dan terancang. Objektif PDPR, panduan kepada guru untuk melaksanakan PDPR secara berstruktur dan terancang dan murid mengikuti PDPR secara optimum. Pendekatan PDPR dalam talian. Cara belajar, ada capaian internet, guna peranti, belajar secara real time. Tempoh layar maksimum ikut umur, tahap persekolahan, tempoh waktu layar sehari. Prasekolah 1 jam, rendah 1 hingga 2 jam. Menengah rendah 2 hingga 3 jam, menengah atas 3 hingga 4 jam. Medium, Delima, Cikgu Tube dan aplikasi media sosial. Google Meet atau Microsoft Teams, live streaming, e-permainan, video, klip audio, e-buku, rakaman video atau tugasan dalam talian. Pendekatan PDPR luar talian, murid belajar menggunakan peranti seperti komputer, komputer riba, tablet atau telefon pintar tanpa capaian internet. Pendekatan PDPR secara offsite, tempat, premis yang diisytiharkan sebagai pusat pemindahan sementara akibat bencana atau wabak dan pusat komuniti. Sila rujuk surat siaran Kementerian Pendidikan Malaysia bilangan 8/2016 garis panduan pengurusan pengajaran dan pembelajaran akibat bencana. Kaedah PDPR menggunakan modul dirancang secara berstruktur untuk memenuhi keperluan mata pelajaran. Perkara yang perlu ada di dalam modul, pertama, sasaran prasekolah rendah menengah. Kedua, tajuk atau tema modul. Ketiga, objektif berdasarkan DSKP. Keempat, tempoh pelaksanaan aktiviti. Kelima, nota berkaitan tajuk modul. Keenam, aktiviti relevan topik PDP. Dan yang ketujuh, pentaksiran. Kaedah PDPR berasaskan projek dilaksanakan mengikut mata pelajaran ataupun gabungan beberapa mata pelajaran. Pelaksanaannya adalah seperti berikut. Memberi tajuk kepada murid,
membimbing murid untuk mengenal pasti kaedah menyiapkan projek yang diberikan, membimbing murid untuk mengenal pasti bahan, peralatan dan kos yang diperlukan, menentukan jangka masa menyiapkan projek, membimbing murid menyelesaikan projek, membentangkan hasil projek dan membuat refleksi tentang proses penghasilan projek. Peranan guru, menyusun semula rancangan pengajaran tahunan RPT berdasarkan dokumen standard kurikulum dan pentaksiran DSKP dan takwim persekolahan yang berkuat kuasa. Merancang RPH berdasarkan RPT yang telah disusun dan jadual waktu PDPR supaya kandungan kurikulum dapat disampaikan secara optimum. Menentukan kaedah penyampaian yang fleksibel mengikut situasi semasa dengan mengambil kira sumber yang ada pada murid. Seterusnya, menyediakan bahan yang mudah didapati, diakses dan bersesuaian dengan kaedah PDPR yang digunakan. Memastikan murid mendapat tugasan latihan yang dirancang oleh guru, menggunakan pelbagai kaedah pentaksiran seperti kuis, tugasan, latihan dan projek untuk menentukan pencapaian murid. Mengadakan perbincangan dengan ibu bapa penjaga untuk menyokong pembelajaran murid di rumah dan merekodkan penglibatan murid dalam PDPR menggunakan kaedah yang sesuai. Peranan pentadbir, memastikan perancangan dan pengurusan PDPR dilaksanakan dengan teliti, cekap dan berkesan untuk mengelakkan pertindanan masa antara mata pelajaran dan lambakan tugasan latihan kepada murid. Mengatur jadual pembelajaran yang fleksibel bagi menguruskan aktiviti PDPR yang berkesan dan memantau PDPR yang dijalankan dan memberikan sokongan yang bersesuaian kepada guru. Peranan ibu bapa atau penjaga membantu anak atau anak jagaan mendapat maklumat berkaitan sesi PDPR atau arahan atau tugasan atau kerja rumah yang diberikan guru dan membantu anak atau anak jagaan mengakses Delima, TV Pendidikan, EduWeb TV, koleksi video dan Cikgu Tube. Dan akhir sekali penutup, manual PDPR ini merupakan panduan kepada guru untuk melaksanakan PDPR secara berstruktur dan terancang supaya murid dapat mengikuti PDPR secara optimum. Kejayaan PDPR murid memerlukan sokongan semua pihak iaitu KPM, JPN, PPD, sekolah, guru, ibu bapa atau penjaga dan komuniti. Sekian, terima kasih.